Okay, assalamualaikum. Okay, ni video ni untuk rujukan nanti. Yang akan dapat patch malam ni boleh ikut. So, saya akan buat live. So, saya nak tengok berapa lama saya import patch ni sampai siap. Okay, okay, persediaan awal saya akan buat daripada zero . So, siapa yang macam baru beli patch akan face dengan view yang sama. So, siapa yang dah siapa yang dah pernah pasang patch sebelum ni, nombor satu kena delete dulu. Saya ada bagi video macam mana nak delete patch supaya bang, saya dah APL dah ada, saya nak masuk Liga Malaysia je. Bukan tak boleh, tapi takut tak muat. So kita dah provide complete set semua, dah susun baik-baik. So memang confirm muat, saya dah test. Okay, digalakkan buang patch lama, tak ada masalah. Pakai je pen yang baru ni. Okay. Okay. Sebelum tu, benda paling penting, internet connection kena ada masa proses pemasangan ni. Dan tolong register PlayStation Network. Kat mana PlayStation Network? Pergi dekat setting, kat network ni. Bukan kat sini . Tak kisahlah, kau pergi tengok kat YouTube macam mana nak klik PlayStation Network. Kalau dah create PSN, kau akan nampak nama macam saya punya, Al Pacino Log. Yang kat bawah tu dia appear. Maknanya yang itu adalah PSN ID ataupun online ID. Oh, ramai juga tanya apa PSN ID tu bang? PlayStation Network ID. Mas, kalau kita dah create account, masa kita create tu dia dah suruh kita isi nak letak nama apa. Orang panggil online ID juga. Okay, yang ni pastikan sign in internet. Pastikan connect internet. Dan kalau boleh stabil lah internet tu. Okay. Bila kita dah connect internet, dia akan automatic game patch 2020 ni akan automatically update version. Dia akan keluar kat notification ni, tengah load. Maknanya automatic lah. Then PS4 firmware pun akan automatically minta update. So update dulu semua tu. Dah siap update version game. Oh, kita masuk game.
saya akan ajar satu persatu. So siapa yang tak tahu langsung tu bolehlah cuba fahamkan. Nanti kat hujung sekali boleh tanya soalan. Okey. Pack saya ni kosong eh. Memang macam konon baru beli lah. Kita buka game dulu. Okey. Kadang ada orang juga tanya saya nak tekan apa ini. Ramai sangat nak jawab macam ni. Saya buat video senang. Okey, in-game text ni maksudnya tulisan-tulisan dalam tu lah. Lah bahasa Melayu tak ada. Klik English. Okey. Ikut korang. Kalau korang jenis geng-geng FIFA biasa pakai R2 kan, nak lari laju kan, pakai alternate. Macam saya pakai biasa shooting petak, so pakai standard. Okey, tekan confirm. Tolong baca bawah-bawah tu simbol-simbol dan button dia. So saya pakai standard je lah. Kalau ikutlah korang, korang kena research lah mana yang korang nak main. Saya dah biasa dengan standard. So tak ada apa, brightness setting, ikutlah setting view masing-masing. Okey, okey. Pilih negara mana? Country region. Okay, yes. Ni game saya R3 eh. Oh, macam mana nak accept ni? Tak boleh. Ah, macam tu ramai yang tanya. Buka dulu satu-satu ni. Kita buka dulu term of use. Tak payahlah baca. Kalau rajin boleh baca. Lepas tu back. Buka pula visual currency term. Back. Private policy. Back. Baru dia bagi tanda agree to the above. Okay, accept. Accept data downloading. Okay, yang pertama tadi apa kita buat? Siapa yang pernah sampai delete patch. Okay, PSN kena sign in, internet kena connect dalam proses nak pemasangan patch ni. Lepas tu PS4 firmware dan version game kena up to date. Alamak, sekejap. Ada lagu, so saya kena off dulu lagu ni. Nanti copyright. Sekejap eh. Mana soundtrack? Kita tutup semua lagu-lagu yang ada copyright. Okey, saya dah tutup lagu, sorry. Okey. Ulang balik. Yang pertama, connect internet, PSN, sign in. Kena, siapa tak ada kena register dulu. Siapa pernah pasang patch sebelum ni kena, tolong delete. Video delete, boleh tengok video yang saya dah buat. Okay, lepas tu PSN update, PS4 version, PS4 firmware version update juga. Okay. Okay, lepas ni kita kena buat benda pertama kena buat dalam dah masuk game pun semua. Kita pergi kat setting ni. Kita nak dapatkan senarai pemain terkini. Nanti korang, kenapa bang luka aku kat MBU lagi? Sebab biasanya game PS4 ni dia bagi dulu awal, lepas tu kena update. So ini yang penting. Apply live update ni kena buat awal-awal sekali. Kita nak panggil pemain-pemain ikut squad national team dan squad club. So barulah kita dapat latest update. Okay, yes. Daripada Konami. Ini update daripada Konami eh. Kalau lambat-lambat lah. Okay. Ini jangan miss. Kadang orang, bang saya dah apply lah update tapi
Bila saya main offline, Lukaku dekat MU lagi. Ha. Sebab lepas buat ni, kita kena save. Save dulu. Supaya offline kita boleh main dengan menggunakan database yang latest. Alright. Okay, kita dah apply live update dekat setting tadi. Maknanya kita dah dapat pemain-pemain update. Kita pergi balik ke setting ni. Kita pergi ke edit. Kita save dulu. Itu yang penting. Supaya bila main offline nanti, kita akan menggunakan database paling update lah. Okay, kita tengok. Kat EPL contoh MU. Mau update kan? Chong. MU ada lesson. Manchester City. Check. Saya tak tahu sangat EPL punya squad ni. Chelsea. Ah, betul lah tu. Okay, lepas kita apply live update, bermula kita nak import patch. Okay, sebelum proses nak import patch ni, apa yang penting, dapatkan dululah patch file daripada patchlog. Okay, gunakan pen drive. Saya akan tunjuk pen drive ni macam mana nak isi kan. Log akan email link download. Jadi dapat tu download, lepas tu extract dulu sebab file mungkin dalam zip file. Okey, ni pen drive saya. Nama pen drive saya Al-Azri. Okey. Contoh saya dapat file daripada log eFootball 2020. Ah, ini. Ni yang dah extract. Okey, masukkan yang dah extract dalam WebPass. WebPass ni saya create lah. Sebab PS4 boleh faham WebPass saja. Maknanya WebPass ni umpama pintu, pintu masuk. So jangan ada dalam ni folder WebPass lain. Maknanya banyak pintu, takut dia sesat. Jadi WebPass ni kita tulis WEPES huruf besar. Lepas tu kita masukkan file pass kita. Check dulu file pass kita. Nak tahu okey tak okey, ada gambar. Contoh ada, kita tengok. Okey, ada gambar, ada TED file lah. Contoh gambar, tengok kit ada gambar tak. Sebab biasa kalau kita wrong password masa extract tu, gambar tak appear. Okey, cun. Kali ni istimewa, saya akan ajar. Macam dulu ada part 1, part 2, kena buat dua kali, kena alih-alih file dan pen drive. Kali ni kita cuba buat, kita masukkan semua file dalam satu je. Satu sekali je buat import. Maknanya import dua kali. Okay, cuma sekali je lah masukkan dalam pen drive maksud saya. Okay, ni pen drive dekat luar sekali. WebPass, ingat, create folder WebPass huruf besar. WebPass ni pintu. Lepas tu masukkan isi patch tu dalam WebPass. Pastikan jangan ada terlalu banyak atau lebih daripada satu folder nama WebPass. Nanti pintu banyak-banyak pening. Okay. Pen drive pastikan format FAT32 eh. Okay, macam mana nak tahu? Pergi dekat my computer. Astaghfirullahalazim, cakap sorang-sorang aku ni. Display capture tak tunjuk. Aduh. Okay. Tadi dah dengar kan. Okay, aku tunjuk view lah. Okay. Sekejap, check balik bro. Okay. Pening lah lah. Susah kat mana. Extra large. Okay. My computer. Ni pen drive aku, Al-Azri. Cari isi. Ni folder WebPass. Isi dalam ni. Jangan ada banyak WebPass eh. So nanti email dapat download file ni. Tapi kena extract baru jadi gambar folder ni lah. Okay. Buat kelas komputer.
Okey, macam mana nak tahu pen drive? Jangan pakai HDD eh. Eh, apa yang external hard drive tu jangan pakai. Tak detect rasanya. Okey, pen drive ni klik kanan main komputer kan. Format. Jangan format, nak tengok aje format dia. Okey, betul FAT32. Ni dia. Close. Okey, kita mulakan. Pemasangan patch. Kita tutup balik. Allahu akbar. Dia orang tak nampak lagi. Sorry. Alamak. Sekali lagi. Minta maaf atas kesulitan ni. Kedua kali explain tapi aku tunjuk lah. Baru nampak. Okey. Tak detect pula. Minta maaf. Okey, ni view dia. Double check. Okey. Ini view dia. Ini pen drive, my computer. Ini kalau tak faham tak tahu juga. My computer. Dalam my computer tu ada folder nama weapon. Weapon ni kita create lah. Huruf besar pastikan. Sebab dia kira pintu dia. Tu file patch yang extract masukkan dalam file. Okey. Ni banyak lah semua file kan. Okey. Check format tadi, klik kanan format, tengok FAT32. FAT32 adalah format yang betul lah. Jangan pakai HDD eh. Okey, kita mulakan proses pemasangan patch. Okey, saya akan cucuk ni dekat PS4 kita eh. Okey, kita masukkan cucuk dekat PS4 eh. Okey, kita pergi ke menu import. Okey, untuk pertama kali dia okey, accept je. Oh, dia ajar. Okey, rasa layankan je dulu. Okey, layan. Okey. Kita buat kerja kita pula. Okey, layan. Jangan pelik. Sebab pertama kali dia macam dia ajar lah macam mana nak import. Okey. Sekarang kerja kita pula. Benda pertama kita buat import competition. Okey, import competition tu maknanya logo-logo yang tak official tu kita akan betulkan. So kita pergi ke pen drive kita tadi. So dia akan automatic clock. So semua competition tu termasuk Liga Malaysia pun saya dah masukkan. Okay, select all, tekan petak, pergi ke go to detail settings, tekan okay je terus. Kecuali kalau masa kita import ni ada tersangkut ke apa, kita nak re-import semula baru kita tandakan override image supaya image tak double. So dia akan replace balik image tu. So kita harapkan perjalanan untuk file ni masuk ke PS4 lancar lah. So biasanya sangkut-sangkut tu memang biasa berlaku lah. Yang saya tahu punca dia mungkin pendrive punya connection dengan PS4 ataupun internet connection tak stabil. So kena banyak bersabarlah. Bila dah siap, okey lah. Okey, finish import competition. Okey, yang lama ni kita
Okay, logo Liga semua dah fix. Kita masuk import team pula. Okay, yang ni kena buat dua kali. Walaupun kita letak dalam pen drive sekali, tapi kena buat dua kali. Yang ni kena hati-hati. Sorry. Okay, mula-mula kita sebaiknya kita pilih yang jenis yang kedua dulu. Maknanya patch yang melibatkan apply player and squad data. Contoh Liga Malaysia, Bundesliga, negara. Sebab bila kalau problem step tu, kita boleh delete dulu. Kita boleh delete, so macam tak banyak kerja lah. Kita selamatkan dulu yang ni. Sebab bila kita silap import patch yang melibatkan apply squad data, kita kena delete patch. Kalau yang patch lagi satu, macam EPL apa semua, yang tu kita boleh re-import berkali-kali. Tak perlu delete patch-patch lama. Alright. Kita cari yang saya dah tandakan X. Ah, yang depan dia ada X ni. Ini Euro, ada Euro. Satu-satu kita tick. Kita separate dua. Satu ada X, satu tak ada X. Yang ada X ni saya tandakan bermakna patch ni melibatkan apply player and squad data. Macam Liga Super, Bundesliga. Banyak benda yang kita reka lah. Yang macam tak perlu tanda apply squad data ni. Yang tak ada X ni, team-team macam EPL, player dah wujud, kita nak dia punya jersey dengan logo je. Suara faham lah. So korang ambil patch kat mana-mana pun, korang kena tahu mana yang patch untuk license, mana yang melibatkan created player. Kalau kau import biasa je, kau dapat jersey je lah. Mana datang Vietnam? Silap ni, Vietnam tak ada rasanya. Vietnam saya sayang tu lah, saya dah siap team Vietnam tu. Semalam tengah-tengah packing, kecewa. Boleh terdelete, lepas tu tak ada backup. Satu kerugian di situ. Satu team Vietnam tu saya siap 3 hari juga, 3-2 hari juga. Tak apalah, kita bagi apa yang ada dulu. Check balik. Okey, yang ada X saja macam ni Bunda Bun ni Bundesliga, Bayern Munich, Schalke, Bayer Leverkusen ni tak perlu. Tak perlu pilih. Kita pilih untuk import yang lagi sekali. Tengok betul-betul, pastikan semua yang bertanda X saja kita buat dulu. Yang ni saya dah tandakan siap-siap. Okey. Mantap, mantap. Okay. Go to detail setting. Kita tanda kotak atas sekali. Apply player and squad data. Ini untuk jenis yang pertama. Jenis yang yang X tadi. Team-team created. Okay. Seperti biasa, kena tunggu sampai kita dengar lagu. Ada 87. Sorry, saya live. Saya tak buat video editing sebab saya nak tengok berapa lama saya ambil masa untuk siapkan page ni. Dan sebagai bukti juga, nanti ada dia kata tak boleh Puma tu ni nak pasang. So saya tunjuk real life punya yang saya buat berapa minit. Okay, biasa pergi ambil air dulu. To hear the call, we know that you'll be there.
Okey, macam mana? Boleh faham tak tadi? Sekejap saya baca komen. Baru 41, baru separuh. Ada error tak tadi? Tak ada error kan? Tak ada, terputus kan? Baim Azmi, Liga Indonesia saya tak ada buat. Itu tanya patchmaker Indonesia. Saya fokus untuk Malaysia sahaja. Ilham Farami, macam mana nak dapat team Malaysia? Beli patch yang saya dah siapkan. Saya hanya sedekah RM50, tak banyak. Baim Azmi, bang lock yang pasal WE patch tu tak faham. Itu nanti tengok video tu balik. Mudah aje, dapat patch tu, download, extract. Lepas tu, masukkan dalam pen drive, create folder web patch. Pastikan web patch tu satu je dalam tu. Sebab web patch tu pintu dia. But, memang dia punya syarat dia lah. Sekarang ni kita, tadi kita dah import competition. Mana yang dah tahu buat, yang dulu pernah buat, dia faham lah. Import dulu competition, lepas tu import team. Import team ni ada dua jenis, satu yang kena play squad data, satu lagi yang tak kena play squad data. Man bin Abu Bakar, nanti ada live tak hari ni? InsyaAllah, insyaAllah. Saya settlekan dulu patch ni. Malam ni nak release patch ni. Siapa yang dah bayar, siapa yang masih berminat nak dapatkan, boleh buat payment. Sebab lepas ni saya nak pergi bercuti. Saya nak relax. Saya dah habiskan 2 bulan siapkan pay ni. Dengan kawan saya, kredit juga untuk Brother Chait. Muhammad Zakwan, cepatlah main-main apa. Ini abang buat video tutorial dia. Oi, Kairi Azmi, macam susah. Macam mana susah? Cuba dulu. Tengok video ni berkali-kali, InsyaAllah. Mudah je dapat patch, update game, update PS4 system, PSN sign in, buka game, import masukkan file dalam pen drive, cucuk kat PS4, import competition, import team. Okey, kita cuba check. Kita dah selesai masukkan liga-liga yang ada created player eh. Ah, tengok logo semua dah fix tadi. Kita dah masukkan import competition, so logo dah betul semua.
So patch yang kita import tadi tu berkaitan dengan Liga Super. So ada Melaka semua. Malaysia pun ada kat sini. Okay, kita import pula untuk team, untuk team yang player dia dah wujud macam EPL. Okay, kita pergi ke import export. Kita import team. Kita pilih pula team yang selain yang ada tanda X. Ni siapa yang langgan patch lock punya patch akan macam ni lah. Okay, kita select je all dulu. Lepas tu kita untick pada yang ada nama X di depan. Sebab tadi kita dah selesai import. Okay, dua kali je. Lepas tu siap dah. Okay, yang ada X tu kita letak tanda sebab tadi kita dah buat. Benda ni penat sekali je. Lepas tu layan mantap-mantap berkali-kali. Terima kasih yang support patch lock patch sejak saya buat 2016. Terbaik. Dengan sokongan anda, kita akan hasilkan patch yang lebih menarik lagi insyaAllah pada masa depan. Update akan datang untuk PES 2020. Kita akan bagi percuma. Ada lagi 2 kali rilis pada tahun hadapan Liga 2020. Kita perlukan masa juga untuk buat. So stay tuned. Okay, yang kita tandakan semua yang tak ada nama X. Itu saya dah buat siap-siap untuk mudah korang bezakan. Ni EPL, La Liga, semua player dah wujud kan. Okay, kita double check. Seperti biasa kita pergi ke atas balik. Ada-ada Liga Premier League kita bagi sekali. Okay, detail setting. Macam tadi kita tanda apply squad data kan. Yang ni tak payah sebab player dah wujud. Itu sebab dia. Kita just nak JC dia dengan data-data yang lain. Okay, 89. Mantul, mantul. Wan Muhammad Buhan kita bagi sekali. Complete Liga Malaysia, EPL, negara apa semua. Happy ending punya. Tak payah pening-pening. Bismal nak join macam mana? Okay, boleh pergi ke Facebook saya. Saya banyak ada iklan kat situ. Ada direct direct link WhatsApp ke, pergi Facebook ni. Jangan lupa like, jangan lupa subscribe. Ada detail pasal macam mana nak langgan patch. Kalau WhatsApp link ni, nanti saya akan bagi detail cara pembayaran macam mana. Lepas tu semua yang langgan patch ni saya akan masukkan dalam grup khas. So kita communicate kat situ. Okay, kita banyak share video hasil-hasil kerja. Tunggu lagi. Nohayati Yusuf, set up gaming please. InsyaAllah saya bekerja separuh masa je buat patch ni. Siang saya sebagai designer kat syarikat swasta. So nak buat full time gaming ni, business gaming ni susah. Mencabar lah. InsyaAllah lah kalau atau kerja dah confident sikit boleh lah. Karun Nizam, semua team dekat Malaysia ada ke? Saya boleh select 20 team saja. Yang tak ada, okey macam ni. Liga Perdana, Liga Premier, Liga Super semua ada. Liga Perdana yang tak ada hanya JDT2 dengan Selangor United tak silap. So ada 20. Lepas tu saya tambah pasukan negara Malaysia. So boleh tengok video review tadi saya ada buat. Right. So negara ASEAN saya cuba buat akan datang.
Sekarang memang tak cukup, tak sempat masa. Macam yang saya sempat buat Indonesia, Vietnam sebenarnya saya dah siap, tapi saya terdelay pula malam tadi. Lepas tu tak ada backup, so kena saya kena buat semula. Saya akan buat lah Singapore, nanti India. Kalau siapa ada beli PES 2019 final version, korang tengok banyak negara Asia kita buat, so boleh main Asian Cup AF Suzuki. Sabah ada kalan, guna Malaysia sekali please. Fahmi boleh tengok video saya sebelum ni, banyak saya guna Malaysia. PES 1 ni boleh bila-bila ke lok? Boleh kalau bulan depan bawa ada duit nak sedekah RM50 tu, boleh WhatsApp je. Nanti saya bagi detail, lepas tu saya terus email kan. Tapi siapa nak dapat awal malam ni release, so boleh PM saya sekarang. Hello Chong Kikian. Kucing mana? Kucing tidur. Sarawak ada semua. Lepas settle ni semua, nanti saya nak main Master League. Nantikan live Master League saya akan main panjang, banyak episod. So saya nak buat contest besar ni. Siapa yang betul-betul follow saya punya live untuk Master League Roberto Carlo ni, setiap episod ada satu soalan dalam tu. Tapi hujung, kat hujung-hujung pun saya senaraikan soalan tu. So pemenang dia saya akan nak hadiahkan satu sebiji PS4 dengan CD game PS20 dengan sekali. Kalau dekat saya datang rumah dia, saya pasangkan. So memang susah lah nak menang ni. Kalau betul-betul peminat setia je yang boleh jawab semua soalan. Tak apa, join live tak apa. Boleh tengok macam terlepas live log untuk episod Master League, boleh tengok replay video. So maknanya kau mesti tengok ke semua video aku berkaitan Master League menangi PS4. Tapi lambat lagi lah, sebab main Master League aku akan main banyak episod. RM71 sikit lagi, kita hampir siap masangan patch. Dia menjadi susah sebab aku cakap banyak. Aku cakap banyak sebab aku explain. Ada yang tak tahu langsung kenapa tu, kenapa ni, so aku explain. Okay, 77. So far tak ada masalah eh, tak ada sangkut satu pun. Kalau ada sangkut boleh re-import, tapi kau kena ingat team mana yang sangkut tu. Re-import tu saja. Lepas tu tandakan override image dekat kotak bawah tu supaya image tak berganda. Itu masalah dia PES ni. Kita kena hati-hati dengan hard limit image. Sebab tu bila orang ambil PES macam mana, apa ada keluar error tak muat lah apa lah. Sebab tu lah. Okay, selesai. Alright. Dalam masa dengan membebel sekali, hanya 39 minit dah siap pasang patch. Okay, satu lagi kita kena buat, kita kena adjust sikit Bundesliga. Sebab Bundesliga yang mana license macam Schalke, Bayern Munich, Leverkusen, dia letak dekat tempat lain tau. So kita kena edit competition structure. Kita pergi kat Europe. Oh sorry, kita draw size dulu. Sebab Bundesliga ada 18 saja. So kita set 18. Okay, kita pergi ke Europe. Kita tekan L1. Kita pergi kat Bundesliga.
Okay, Bundesliga ada team yang tak, yang tak ada kaitan dalam Bundesliga. So kita pilih macam APOEL ni. Kita tekan APOEL ni. Kalau saya pakai R3 punya game, so bulat. Bundesliga kita APOEL ni kita swap dengan Bayer Leverkusen. Lepas tu Bayern Munich ni kita ambil, kita pindahkan ke mana team-team yang tak ada kaitan. Yang ni boleh juga korang check dekat internet team apa yang ada. Okay, kita repeat sini. Satu lagi Astana ni team apa? Kita ambil Schalke. Rasa Astana ni bukan kan? Okay, kita tukar. Apa lagi? Sekejap eh, saya tengok Bundesliga punya list. Apa lagi yang tak ada kaitan? Cuma cukup dah kan? Okey, cukup dah. Okey, mantap. Ini team-team yang masuk Champions League pun ada. Okey, betul kan? Okey, dah. Complete. So, itu cara macam mana nak adjust Bundesliga. Asia pula. Contohlah malas nak main Liga Super banyak-banyak. Boleh tukar juga. Kita boleh draw size juga. Draw size 12 tak boleh. Dia sampai 14 je. Ha, 14. So samalah macam proses tadi. Kita alih-alih-alih. Okay, tak nak 14-20. Mentak. Kita lawan semua team. Oh, kat sini pun boleh, kita boleh tengok juga team apa yang ada. Okay, Chinese League, Liga Super dah masuk, AFC Champions League, Toyota Thai League, ah, ini Asia, Europe. Okey, mantul, mantul, dah siap. Okey, rekod-rekod. Berapa masa yang saya ambil? Mungkin dalam 40 minit je. Campur dengan explanation tau. Maknanya tak lama lah nak import patch ni. Okey, lepas siap tu jangan lupa guys, save. Save jangan lupa. Lepas tu jangan lupa save. Okey, satu lagi tips yang saya dah kena, saya nak bagi tahu awal-awal. Andai kata PES bagi update terkini, bila ada, akan ada dua. Okey, contoh kita apply live update. Dia kini ada update baru lah. Jangan tandakan update national team squad. Kalau tak ada, contoh kalau Konami kata tak ada update pasal national squad, tak payah tanda. Sebab bila kau tanda, dia akan kacau patch kita yang negara tu. Macam Asia punya yang saya dah masukkan, ada Song Yumin, Omar Abdul Rahman, dia akan jadi player tak apa-apa. So kau update yang club saja. Ha, itu kalau akan datang lah. Tapi yang for the first time yang saya ajar tadi, kena tanda dua-dua. Alright, ni saya cancel lah. Ha, itu je lah, saya kena itu. So saya sharing lah. Okay, kita check Liga Malaysia punya player. Okay, dah masuk lah dalam 40 minit lah, tak lama guys. So semoga video ni jadi memberi manfaat atau memudahkan untuk malam ini siapa yang dapat. Yang ni jangan terkejut eh, saya letak Indonesia kat sini memang, nanti ada banyak lagi. So itu penantian untuk second update lah. JDT. Okay, semua okay. Tengok sepawi Rashid. Okay, Sarawak, Rodrigo. Alright, come on, support Apex Slot. Kita akan berikan update yang lebih menarik selepas ini akan datang. Malaysia, mantul. Ini yang favorite budak-budak ni nak tengok main Malaysia.
Okey. Nanti saya buat video lain pula. Video pasal macam mana nak main Piala FA, macam mana nak main Piala Malaysia, World Cup, ASEAN Cup. Yang tu kena kreatif. Yang tu sama je sebenarnya konsep dia. Kau nak make up tu, kau edit. Okey, saya akan tulis secara ringkas. Proses yang kita buat. Okay, nombor satu tadi apa? Saya ulang balik eh. Siapa yang dah biasa pasang pad, dia akan faham. Okay. Saya bagi key point dia. Yang pertama sekali, dapatkan patch. Oh sorry. Yang pertama sekali, delete patch lama. Kalau tak ada patch lama, abaikan. Lepas tu PSN sign in. Nombor tiga, game mesti update. Game dan PS4 mesti update. Nombor empat, report. Apply. Okay, nombor empat, buka game. Sorry, dapatkan patch. Isikan patch dalam pendrive. Lepas tu 5, buka game. Banyak pula step. Apa aja ni, faham lah. Apply live update dan save. Yang awal-awal dia buat tadi untuk dapatkan player. Nombor 3, nombor 7, import competition. Nombor 8, import team. Team yang berkaitan apply squad data. Kita panggil dia team X. Okay, last kali. Nombor 9 is import team selain XXX. Nombor 10, adjust Bundesliga. Sebelum tutup. Okay, siap lah tu. Betul lah tu. Dah siap semua. Sebelum tutup game, save dulu. Save kat edit. Selesai. Udah. Okey. Ada yang miss tak? Saya tak sempat nak edit-edit video ni. Nanti malam ni kalang kabut. Okay, kita ulang balik cara pasang pack version 1 patch lock. Okey, kalau pernah pasang patch sebelum ni, kita bagi clean balik semua, delete patch lama jika pernah pasang. Kalau tak ada, abaikan. Okey,
Cara delete patch tu ada video sebelum ni. Okay, mana baru-baru main patch ni, pastikan PlayStation Network dah register, sign in. Lepas tu, nombor 3, bila kita dah connect internet, game version akan automatically update. Biar dia sampai siap. Lepas tu, kalau dah lama sangat tak connect internet, PS4 firmware pun dia minta update. So update semua. Okay, settle tu, dapatkan patch daripada Patchlog. Boleh tengok Facebook macam mana nak beli. So Patchlog akan email, bagi link download. Korang download file tu dalam zip file atau raw file. So extract, hanya klik kanan extract here. Lepas tu isikan patch dalam pen drive ikut macam mana dalam video tadi. Okay, cucuk dekat PS4 tu. Buka game. Sebelum tu, pergi dekat setting, apply live update, dan jangan lupa save untuk dapatkan list player terkini. Okay, update-update terkini. Okay, seterusnya, seperti biasa, import competition untuk logo-logo kita betulkan. Lepas tu, import team, dan import team ni kita kena buat dua kali. Import team, tandakan yang nama awal ada XXX. Lepas tu ada dua kotak tu, detail setting tu, tandakan apply squad data. Sebab itu untuk team-team yang berkaitan dengan created player, yang macam Liga Malaysia semua yang kita cipta. Okay, untuk seterusnya, import team selain X, macam EPL semua player dah wujud. So import sebelum tu, okay, nombor 10, adjust model Liga, jadikan 18 team. Transfer Schalke, Leverkusen, Bayern Munich ke dalam Bundesliga. So pastikan 18 team. Tak sure, boleh tengok internet apakah team yang ada dalam Bundesliga. Okay, nombor 11, sebelum tutup game, save ke edit. Selesai. Okay, lepas tu kalau nak main team-team yang berkaitan yang created player ni, korang kena off live update. Maksudnya, main offline boleh. Bila kita connect internet tu yang kita kena off. Contoh, abang, saya dah pasang patch semua okey. Bila saya tengok dekat edit, nama Melayu. Tapi bila saya nak main, nama ni pula, nama putih pula. Okey, ini contoh dia. Bila kita sentiasa connect internet ni, dia akan update live lah. So, sebab itu terjadi. Okay, contoh saya pakai team Liga Malaysia, Laka United lawan Perak. Tengok, nama kan pelik-pelik kan. Saya tutup ni. Nama pelik-pelik. Oh, muka pun lain. Okay, back. Senang je masalah. Back. Masa dekat sini, dekat bawah sekali tu, tekan R3, live off. Tapi kalau korang tak connect internet, dia akan automatically update off. Okay, dah off. Barulah boleh main team yang ada patch. Nama pun nama sebenar. Okey, rasanya jelas kot. So tak mau panjang-panjang video ni. Itu saja penerangan yang saya boleh buat untuk korang. Okay, sebelum saya tutup, ada soalan. Okay, harap semua clear. Okay, tak ada. Oh,
Satu jam video. Apa nanti kalau tengok balik boleh skip-skip lah. Tengok yang penting ya. Nak tengok player Penang. Okay. Boleh. Zamir. Ini je boleh lah daripada tak ada. Explore dia tak macam PC eh. Tak PC, mantap. Jelah kita boleh buat. Okey. Liga Premier. Kau boleh adjust ni Liga Premier ni. Dalam patch ni aku sediakan juga gambar dia. Jadi kau boleh edit sendirilah competition ni. Jadikan Liga Liga Super jadi Liga Premier. Pandai-pandai kau orang. Okey. Itu saja nampaknya. Terima kasih. Okey, malam ni akan release. Siapa yang berminat boleh dapatkan patch ni dengan saya, pergi Facebook saya, ada link WhatsApp boleh direct. So malam ni akan terima email lah. Alright. Tolong kalau boleh yang mana dah langgan tu jangan share kat mana-mana. So support kita, just minta sedikit saja sumbangan dan untuk kita pembangunan akan datang. Maknanya untuk support kita lah. Okay, thank you guys. Assalamualaikum. Welcome. Kita jumpa dari stream permainan pula akan datang. Okay, bye.